Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Sholat lima waktu harus ditegakkan. Ayo kawan-kawan jangan malas, supaya kita disayang Allah. Subuh dua rakaat, zuhur empat rakaat, asar empat rakaat, maghrib tiga rakaat, isya empat rakaat harus kita jalankan, supaya kita disayang Allah. Subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Kau menjadi imam, ku jadi makmumnya. Sholat berjamaah yang utama, supaya kita disayang Allah. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Sholat lima waktu harus ditegakkan. Ayo kawan-kawan jangan malas, supaya kita disayang Allah. Subuh dua rakaat, zuhur empat rakaat, asar empat rakaat, maghrib tiga rakaat, isya empat rakaat harus kita jalankan, supaya kita disayang Allah. La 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 la, sholat lima waktu senangnya. La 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 la, sholat lima waktu ku suka. Subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Kau menjadi imam, ku jadi makmumnya. Sholat berjamaah yang kita disayang Allah, supaya kita disayang Allah. Subuh dua rakaat, zuhur empat rakaat, asar empat rakaat, maghrib tiga rakaat, isya empat rakaat harus kita jalankan, supaya kita disayang Allah.